Hadirin dan hormati sekalian mengumumkan ketibaan yang amat setia Datuk Seri Muhammad Hamdan bin Haji Wahid, Ketua Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia diiringi penolong kanan Pesuruh Jaya Bomba Osman bin Abdullah, Pengarah Bahagian Pembangunan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia bersama-sama pengurusan tertinggi jabatan. bagi menandakan ketaatan dan kesetiaan kita kepada negara dan jabatan tercinta marilah kita bersama-sama menyanyikan lagu negaraku diikuti lagu siap sedia setiap masa Hadirin dengan segala hormatnya dipersilakan duduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat pagi, salam Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Berprestasi tinggi, cepat dan mesra Yang amat setia, Datuk Seri Muhammad Hamdan bin Haji Wahid Ketua Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Yang amat setia Datuk Abdul Wahab bin Haji Mak Yassin Timbalan Ketua Pengarah Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Yang setia Penolong Kanan Pesuruhjaya Bomba Osman bin Abdullah Pengarah Bahagian Pembangunan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Selaku Host pimpinan bulanan bagi bulan Mac 2021 Yang setia pengarah-pengarah bahagian yang setia pengarah-pengarah bomba negeri Komandan-komandan Akademi Bomba dan Penyelamat Malaysia Pegawai-pegawai kanan jabatan Ketua-ketua balai Tuan-tuan, puan-puan Serta hadirin yang dihormati sekalian Bersyukur kita kehadap Allah Subhanahu SWT Kerana dengan izin dan limpah kurnianya dapat kita bersama-sama pada pagi yang penuh keberkatan ini bagi menjayakan majlis perhimpunan bulanan bagi bulan Mac 2021 Ibu Pejabat Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih diucapkan kepada Yang Amat Setia Datuk Seri di atas kesudian meluangkan masa untuk hadir bagi menyempurnakan atur cara majlis untuk makluman yang amat setia Datuk Seri dan hadirin, majlis pada hari ini juga turut dihadiri secara atas talian oleh 10 bahagian, 16 Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Negeri, 5 Akademi Bomba dan Penyelamat Malaysia serta 32 Balai Bomba dan Penyelamat Malaysia yang terpilih dari seluruh negara. Majlis ini juga turut disiarkan secara langsung di platform media sosial Facebook rasmi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia. Yang amat setia Datuk Seri, Datuk-Datuk serta hadirin yang dikasihi sekalian, majlis pada pagi ini dimulakan dengan taklimat keselamatan. Bagi mencegah penularan wabak COVID-19, prosedur operasi standard Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP perlulah dipatuhi sejajar dengan arahan Majlis Keselamatan Negara dan Kementerian Kesihatan Malaysia. Hadirin hendaklah memastikan telah menjalani saringan suhu badan dan membersihkan tangan menggunakan cecair pembasmi kuman di kaunter saringan yang telah disediakan. Pastikan penjarakan fizikal sentiasa dikekalkan sekurang-kurangnya pada jarak 1.5 meter serta sentiasa memakai pelitup muka sepanjang majlis ini berlangsung. Kerjasama dan keperhatian hadirin diucapkan ribuan terima kasih. Yang amat setia Datuk Seri, Datuk-Datuk serta hadirin yang dimuliakan, bagi memberkati majlis pada pagi yang berbahagia ini, marilah kita bersama-sama menadah tangan, memohon keampunan dan keberkatan dari Allah Subhanahu SWT. Untuk itu, majlis mempersilakan penguasa bomba Asran bin Sarif untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa ala ali wa ahli baitihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Kami menadah tangan menzahirkan kesyukuran ke hadrat Kerana dengan limpah kurnia dapat kami berkumpul pada hari yang berbahagia ini. Bersempena Majlis Perhimpunan Bulanan Ibu Pejabat Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia yang dihoskan oleh bahagian pembangunan dan pelancaran bomba channel yang akan disempurnakan oleh Yang Amat Setia Datuk Seri Muhammad Hamdan bin Haji Wahid, Ketua Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, dipohonkan agar majlis ini mendapat keredaanmu. Ya Allah, ya Fatah, ya Alim, anugerahkanlah kepada kami hidayah sebagai panduan Kurniakanlah kami ketekunan dan keikhlasan agar kami dapat bergandeng bahu merangka kejayaan. Tiupkanlah kepada kami semangat berusaha dan sentiasa bersikap positif dalam mengamalkan nilai-nilai terpuji untuk memajukan diri dan organisasi. Seterusnya memartabatkan jabatan dalam mencapai tahap penyampaian perkhidmatan yang cemerlang, berintegriti dan berprestasi tinggi. Ya Rabbul Jalali wal Ikram. Ya Allah, bersempena pelancaran bomba channel ini juga kami pohonkan agar engkau jadikanlah usaha kami ini dapat memberi manfaat kepada jabatan dan masyarakat menerusi penerbitan-penerbitan yang berimpak tinggi semoga dengan usaha kecil kami ini akan dapat meningkatkan kualiti penyampaian maklumat dengan lebih efisien dan mendokong aspirasi jabatan dalam penyampaian perkhidmatan kepada seluruh warga jabatan dan masyarakat Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina Berkati dan rahmatilah pemimpin-pemimpin kami dan seluruh rakyat negara ini Peliharalah kami dari sebarang musibah dan wabak penyakit yang menggurunkan Khususnya wabak COVID-19 Satukanlah hati-hati kami sebagai insan yang bersaudara Yaratkanlah perhubungan di antara kami untuk bekerjasama Jadikanlah kami hambamu yang beriman dan bertakwa agar kami menjalani kehidupan sebagai manusia yang berguna untuk agama, bangsa dan negara. Rabbana atina fid dunya hasanah <Suluh> wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya Rabb al alamin. Wassallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahirabbil alamin. Majlis merakamkan ucapan terima kasih. Sidang hadirin yang dihormati sekalian, kini dengan penuh hormat takzimnya mempersilakan Yang Amat Setia Datuk Seri Muhammad Hamdan bin Haji Wahid, Ketua Pengarah Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia untuk menyampaikan ucapan sempena Majlis Perhimpunan Bulanan bagi bulan Mac 2021. Dipersilakan Yang Amat Setia Datuk Seri. kasih saudara pengacara majlis dan juga pembaca doa. Yang amat setia Datuk Abdul Wahab bin Mat Yassin, Timbalan Ketua Pengarah Operasi Jabatan Bomba dan Keramat Malaysia, yang setia penolong kanan pesuruh jaya bomba Osman bin Abdullah, pengarah bahagian pembangunan merangkap khus perhimpunan bulanan bulan Mac pada pagi ini. Yang setia pengarah-pengarah bahagian, Yang setia pengarah-pengarah bomba negeri, Yang setia komandan Akademi Bomba dan Penjamat Malaysia, pegawai-pegawai Jabatan Bomba dan Penjamat Malaysia, datuk-datuk, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera, salam Jabatan Bomba dan Penjamat Malaysia berprestasi tinggi, cepat dan mesra. Alhamdulillah dipanjatkan kesyukuran kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana di atas izin limpah rahmat dan kurnianya kita dapat mengadakan perhimpunan bulanan peringkat ibu pejabat Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia untuk bulan Mac 2021 ini. Terlebih dahulu saya ingin merakamkan ucapan terima kasih dan setinggi-tinggi penghargaan kepada pengarah dan warga bahagian pembangunan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia selaku hos perhimpunan di atas kejayaan bagi menganjurkan perhimpunan pada pagi yang berkah ini. Perhimpunan March ini adalah penghimpunan kali yang ketiga bagi tahun 2021. Dan seperti yang kita sedia maklum, bulan Mac adalah merupakan bulan terakhir sukuan pertama tahun 2021. Oleh itu, segala program, segala KPI dan sasaran kerja yang dijanjikan di peringkat kementerian dan juga di peringkat jabatan perlu dinilai dan dipersiapkan mengikut jajaran masa yang telah kita tetapkan. Datuk-datuk, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Dalam perhimpunan pagi ini, saya telah difahamkan bahawa secara rasminya pelancaran TV Bomba iaitu Bomba Channel akan dilangsungkan. Tahniah dan sabas saya ucapkan kepada semua pihak yang memberi komitmen, yang memberi idea dan juga kesungguhan untuk merealisasikan impian kepada kenyataan, khususnya kepada bahagian korporat dan bahagian pembangunan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia. Yang berusaha siang dan malam membina infra, membina hardware, software, sistem pengurusan pentadbiran serta membangunkan pemantapan tenaga manusia bagi mengendalikan saluran informatif ini. Tidak terlupa juga kepada pihak-pihak lain yang telah membantu dalam menjayakan inisiatif ini termasuknya pihak koperasi bomba dan camat Malaysia atau Kobopem yang menjadi tulang belakang dalam menyalurkan sumber keuangan bagi pembangunan infra dan studio Bomber Channel ini. It was an interesting journey from a wild ideas to something that might be a phenomenon someday. Tujuan diadakan Bomber Channel ini adalah salah satunya untuk menjadi platform siaran penyampaian maklumat penting dalam ruang lingkup keselamatan awam dan industri khususnya kepada masyarakat di luar untuk khidmat nasihat serta perkara-perkara yang berkaitan tentang kebombaan dan keselamatan kebakaran. Ianya juga salah satu saluran rasmi dalam menghebahkan pelaksanaan falsafah strategi pelan tindakan dan program serta inisiatif dasar kebombaan dan penyelamatan negara 2030. Dan ianya juga akan menjadi avenue siaran maya untuk program latihan dan juga program-program pemantapan kompetensi agensi perkhidmatan kebombaan dan keselamatan kebakaran di dalam maupun di luar negara. Datuk-datuk, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Selepas kita dikejutkan dengan kejadian banjir yang agak ekstrim di beberapa lokasi di pantai timur, selatan negara dan juga di Malaysia Timur pada awal tahun 2021 yang mana keadaannya baru saja reda, ketika ini pula kita memasuki Musim panas dan kering di mana taburan hujan di beberapa kawasan dicatatnya rendah terutamanya di beberapa kawasan di Lembah Kelang di kawasan kawasan tertentu di utara semenanjung dan juga Sabah dan Sarawak taburan hujan yang rendah di dalam tempoh beberapa minggu ini telah menyebabkan cuaca menjadi lebih panas dan menyebabkan berlakunya gelombang haba dan kebakaran hutan serta beluka dan laman perladangan Sebagai langkah awal kawalan dan mencegah bencana jerubu ini, jabatan telah mengambil beberapa langkah kontingensi bagi menghadapi musim ini melalui satunya mengaktifkan jawatan kuasa pengurusan bencana negeri mengikut peringkat negeri, zon dan balai, mewujudkan dan mengaktifkan bilik gerakan operasi jerbu dan pembakaran terbuka, melaksanakan pemantauan titik panas atau hotspots dan menganalisa, menganalisa bacaan indeks pencemaran udara, IPU dan keadaan cuaca daripada agensi-agensi seperti Agensi Remote Sensing Malaysia, daripada Jabatan Alam Sekitar dan MEDS Malaysia. Juga sejajar dengan ini dijalankan rondaan di lokasi di titik panas melalui darat dan juga melalui udara. Mengatur gerak logistik dan kelengkapan seperti pesawat, jentera dan juga peralatan pemadaman mengikut titik panas yang dikenal pasti. Dan juga melaksanakan program kesedaran awam berkaitan dengan pencegahan dan larangan pembakaran terbuka serta mempromosikan pemekasan komuniti untuk langkah-langkah kesiapsiagaan dan juga respon. Saya berharap setiap langkah strategik ini dilaksanakan secara komprehensif dan berterusan memandangkan musim ini akan berpanjangan sehingga kepada pertengahan tahun 2021. Ekoran daripada situasi ini juga Jabatan mempelopori berbagai idea dan kaedah kreatif bagi menangani dan mengawali kejadian tahunan kebakaran hutan ini. Termasuknya kerjasama dengan agensi-agensi lain dalam mengenal pasti serta mengunci masuk lokasi hotspot dan jenis kebakaran dalam sistem data berpusat serta merangka kaedah mencegah Mengesan, mengawal dan menguatkuasakan Undang-Undang Pembakaran Terbuka. Di samping itu di lapangan jabatan bekerjasama dengan jensi-jensi berkenaan dalam pembinaan Tube Well dan juga pembinaan Check Dam serta pengurusan sumber air terbuka bagi tujuan operasi pemadaman. Di samping itu melalui gerakan kreativiti dan juga inovasi jabatan. Baru-baru ini dengan kerjasama antara PUSPEC atau Pusat Penyelidikan Kebombaan dengan Balai Bomba dan Penyelamat Keluang Johor, keedah terbaru pemadaman kebakaran hutan dan tanah gambut yang beroperasi secara separa otomatik yang memerlukan penggunaan tenaga manusia yang minima telah diuji nilai secara praktikal iaitu dengan menggunakan peralatan inovasi Forest Fire GS Mark 3 yang juga merupakan hasil inovasi jabatan yang dipertandingkan di peringkat antarabangsa dalam X Fire Innovation Challenge anjuran World Wide Fund for Nature atau WWF. Peralatan ini telah menunjukkan keberkesanan yang positif dan kita berharap ianya akan diperkembangkan penggunaannya secara meluas dalam operasi seumpama ini nanti. Penggunaan himmat drone oleh COE atau Center of Excellence Jabatan daripada bahagian udara Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia di dalam pemantauan, di dalam pengesanan dan pengurusan bencana kebakaran hutan serta mengenal pasti sumber air juga banyak menambah baik keberkesanan untuk memendekkan masa operasi pemadaman serta memudahkan perintah dan kawalan tugasan di tempat kejadian. Pelaporan pengurusan operasi pemadaman kejadian berkenaan juga semakin cekap dan berkesan. Tahniah saya ucapkan kepada semua sehingga bulan Mac 2021 sejumlah 5,354 kes kebakaran telah direkodkan yang melibat kebakaran kebun, beluka dan hutan yang mana operasi yang melibatkan sejumlah anggota di balai dan logistik daripada negeri-negeri seperti Selangor, Johor, Perak, Pahang dan Melaka. Di sini saya peringatkan kepada semua supaya terus mengambil langkah-langkah pencegahan dan juga kawalan secara konsisten dan berkesan. Sayugia itu juga dinasihatkan agar kita sentiasa berwaspada, menjaga kesihatan diri, menangani gelombang haba ini sekiranya berlaku dengan mengambil langkah-langkah seperti mengelakkan dehidrasi dengan meminum air yang secukupnya. Mengurangkan aktiviti-aktiviti yang terdedah di luar dan juga berjimat dalam penggunaan air dan tidak melakukan apa-apa pembaziran Serta menggunakan bakalan air yang ada dengan bijaksana Datuk-datuk, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekian Pada 21 Februari 2021, satu lagi detik bersejarah telah tercipta di negara ini di mana program imunisasi COVID-19 kebangsaan bagi frontliners apabila pasca pertama vaksin COVID-19 telah sampai di negara ini. Bermula 25 Februari 2021, sebahagian daripada sejumlah 7,483 orang petugas Barisan hadapan jabatan ini telah menyertai program imunisasi COVID-19 kebangsaan fasa pertama. Sehingga pagi tadi, saya dimaklumkan seramai 6200 orang ataupun 78% warga frontliners Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia telah diberi dos pertama vaksin Pfizer Biotech seluruh negara. Program imunisasi ini adalah penting kepada mereka yang terlibat secara langsung dalam operasi yang melibatkan COVID-19 dan kepada mereka yang berisiko tinggi dalam melaksanakan tugas-tugas kebombaan. Adalah menjadi harapan yang besar agar penggunaan COVID ini, penggunaan vaksin ini dapat mempertingkatkan imunisasi jangkitan virus COVID-19 bagi membebaskan kita daripada belenggu penularan pandemik COVID-19. Seterusnya mengembalikan situasi ini kembali kepada seperti biasa. Strategi kerajaan adalah untuk memastikan sebanyak yang mungkin penduduk di Malaysia menerima vaksin bagi menyelamatkan nyawa semua dalam tempoh secepat yang mungkin. Vaksin ini akan diberi secara percuma kepada semua warga negara dan juga bukan warga negara di Malaysia ini dan selepas usaha vaksin ini selesai, kita berharap ekonomi dan aktiviti kehidupan negara kita akan dapat kembali pulih walaupun kita masih perlu mengambil langkah-langkah berjaga-jaga bagi mengelakkan pandemik ini berulang. Datuk-datuk, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Sehingga kini, jabatan telah mempunyai sejumlah 321 buah balai bomba dan penyelamat seluruh negara berikutan daripada pertambahan 6 buah balai yang baru yang telah siap dibina dan beroperasi iaitu Balai Bomba dan Penyelamat Batu Niah, Selangau dan Esa Jaya di Sarawak, Balai Bomba dan Penyelamat Tioman Pahang, Balai Bomba dan Penyelamat Kampung Gajah Perak dan Balai Bomba dan Penyelamat Presin 14 Putrajaya. <tuh> Ini juga adalah sejajar dengan perancangan jabatan bagi pengambilan baru, kaki tangan baru iaitu seramai 40 orang penguasa bomba grade KB41 60 orang penolong penguasa grade KB29 dan 741 orang pegawai bomba grade KB19 yang dijangka akan dilaksanakan pertengahan tahun ini dan bagi memastikan semua balai-balai bomba yang dibina ini dan juga balai bomba yang sedia ada akan dapat beroperasi dengan kaki tangan yang mencukupi untuk memberi perkhidmatan kebombaan dan penyelamatan kepada masyarakat setempat. Dalam tahun 2021 ini juga, jabatan telah diluluskan peruntukan pembangunan sejumlah RM 169 juta untuk disalurkan kepada projek-projek seperti projek pembinaan bangunan di semenanjung di Sarawak dan di Sabah bagi perolehan jentera dan peralatan bagi menaik tarafkan bangunan bagi perolehan sistem kebombaan iaitu command and control communication dan juga bagi melaksanakan kajian kebombaan Fire Cover 2.0. Bagi projek pembinaan baru pula, sebanyak enam buah projek akan mula dilaksanakan pada tahun ini, iaitu pembinaan Balai Bomba dan Penyelamat AU3 Ampang Selangor, Sungai Lembing Pahang, Gotong Jaya Pahang, Kuala Balah Kelantan serta ibu pejabat Jabatan Bomba dan Penyelamat Kuala Lumpur yang baru dan juga pembinaan pengkalan udara Subang. Peruntukan pembangunan ini adalah amat penting bagi jabatan dalam kita menyediakan segala keperluan aset alih dan juga aset tidak alih bagi memantapkan keupayaan jabatan dalam memastikan proses penyampaian perkhidmatan ataupun Servis delivery dapat disampaikan dengan cekap dan berkesan kepada masyarakat. Walaupun berdasarkan daripada kajian fire cover tahun 2015, didapati sebanyak 514 grid kawasan berisiko yang masih memerlukan pelindungan keselamatan kebakaran dan kebombaan. Namun langkah terus kita buat bagi memastikan grid-grid ini boleh diberi perlindungan. Langkah-langkah yang sewajarnya harus diambil bagi memastikan keperluan ini dapat diatasi dengan kaedah alternatif bagi mewujudkan perlindungan asas kebombaan termasuknya membangun balai bomba berkonsep baru seiring dengan keperluan setempat. Taburan balai bomba baru juga perlu turut diperluaskan melalui kaedah-kaedah pembelian bangunan, melalui land swap dan juga dengan pengwujudan kategori atau reka bentuk-reka bentuk balai bomba yang lebih ekonomikal dan berfungsi baik. Pendekatan ini adalah lebih praktikal, lebih ekonomik dan bersesuaian berdasarkan faktor dan isu pengambilan tanah berdasarkan pada isu risiko kepadatan dan juga keluasan sesuatu kawasan. Pada tahun ini juga jabatan telah pun diluluskan sejumlah RM9.5 juta bagi penyelenggaraan bangunan. Berdasarkan rekod sejumlah 54 buah balai bomba dan penyelamat Malaysia yang dikenal pasti sebagai balai yang melebihi umur 50 tahun yang perlu dinaik taraf sebagai langkah perjimatan dan untuk memastikan balai ini masih juga berfungsi, bajet atau peruntukan ini akan digunakan bagi kerja-kerja penyelenggaraan termasuknya penyelenggaraan bajadual yang dilaksanakan secara komprehensif di seluruh negara selain langkah-langkah dan proses-proses untuk menaik tarafkan bangunan berkenaan. Jabatan ini juga sentiasa menitik berat aspek pembangunan dan pemodenan demi kelestarian perkhidmatan. Jabatan kini telah mempolihi sebanyak 50 buah unit VFRV yang telah diagihkan seluruh negara untuk digunakan di balai bomba yang memerlukan jentera yang bersaiz kecil dan juga mudah untuk digerakkan di kawasan-kawasan yang tertentu. Pada tahun ini insya-Allah jabatan akan diluluskan bagi perolehan 5 unit urban search and rescue vehicle, 150 unit compact fire and rescue tender, 6 unit fire and rescue boat dan 100 unit pancuan 4x4. Untuk meningkatkan perkhidmatan kebombaan di seluruh negara Datuk-datuk, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian Sebagai menyahut kerajaan Malaysia Dan juga seiring dengan program Malaysia Sehat Iaitu untuk kekal aktif Mengamalkan gaya hidup yang sehat dalam amalan norma baru Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia akan menganjurkan Bomba Malaysia Fire Bomba Malaysia Fighters Virtual Run 2021 dan acara ini terbuka untuk semua rakyat Malaysia dan mungkin juga kita bukakan kepada rakan-rakan kita di seluruh Asia Pasifik bermula pada 2 Mac 2021 hingga 15 Mei 2021. Pengisian utama bagi acara ini adalah larian maya sejauh 10 km dan juga acara-acara kecerdasan berbentuk pertandingan yang menyediakan berbagai hadiah yang menarik. Dengan kesempatan ini, saya mengambil peluang untuk menyeru kepada semua warga bomba termasuknya pihak awam di luar sana agar menyokong dan menyertai program Bomba Malaysia Fighters virtual run 2021 yang mana pendaftarannya akan bermula pada 20 Mac 2021 akan datang iaitu esok hari Datuk-datuk tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian pada hari ini juga merupakan satu titik permulaan dalam sistem penyampaian maklumat melalui platform media yang dikenali sebagai Bomber Channel. Bomber Channel ini akan mula mengorak langkah bagi menyampaikan segala info terkini dan info yang bermanfaat kepada seluruh masyarakat tentang kebombaan dan juga tentang keselamatan. Dengan terbinanya studio Bomber Channel yang dilengkapi dengan pelbagai peralatan multimedia audiovisual yang terkini ianya akan dapat menjadi saluran sebagai salah satu buah rangkaian pilihan yang diminati oleh pelbagai kategori masyarakat yang ingin mengetahui tentang info keselamatan. Antara program yang akan disajikan di dalam Bomba Channel ini akan meliputi program-program seperti informasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia wawancara temu ramah perkongsian ilmiah berita semasa berita terkini dan laporan insiden yang terkini tips keselamatan hal ehwal kerohanian dan kebajikan kecerdasan kecerdasan aktiviti rekreasi hiburan dan lain-lain sebagai persediaan juga seramai 30 orang pegawai bomba yang terpilih telah menghadiri khusus penyampai berita dan sebagai pengacara atau host program pada 8 hingga 10 Mac yang lalu yang mana kita menggunakan pakai tenaga pengajar profesional daripada pihak radio dan televisyen Malaysia atau RTM. Di sini saya sekali lagi mengucapkan tahniah dan jutaan terima kasih dan juga all the best kepada kepada semua pihak yang terlibat sehingga berjayanya Bomba Channel ini dilancarkan. Kita masih lagi menunggu satu tagline daripada kawan-kawan semua. Sekiranya ada kemungkinan kita buat pertandingan tagline bagi Bomba Channel. Setiap saluran televisyen ni ada tagline dia dan kita ingin dapatkan idea daripada kaki tangan dan juga warga Jabatan Bomba dan Keselamatan Malaysia yang hebat-hebat belaka. Sebelum saya mengakhiri ucapan pada pagi ini, suka juga saya berdoa kepada Allah Subhanahu Semoga setiap warga Jabatan Bomba dan Keselamatan Malaysia sentiasa diberi kerahmatan keberkatan dan ganjaran yang sebaik mungkin dalam kita menunaikan tanggungjawab memberi perkhidmatan kebombaan, keselamatan, penyelamatan, kemanusiaan yang cepat, mesra dan lebih responsif kepada rakyat. Kepada pegawai-pegawai yang baru bersara, kepada pegawai-pegawai yang telah bertukar keluar daripada Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, saya bagi pihak warga ingin mengucapkan selamat maju jaya dan kita ingin merakamkan ucapan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih di atas perkhidmatan yang telah mereka sumbangkan selama ini. Kepada pegawai-pegawai baru yang memasuki jabatan, kita ucapkan selamat datang dan selamat sebagai sebahagian daripada family Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia. Kita harap kita bersama-sama membangunkan organisasi yang cukup penting ini kepada masyarakat dan juga kepada stakeholders. Selamat menyambut hari lahir, happy birthday to you kepada rakan-rakan yang menyambut hari jadi di dalam bulan Mac ini dan juga bulan April 2021. Saya rasa tidak terlalu awal untuk saya mengucapkan selamat menyambut bulan Ramadan al-mubarak yang tinggal lagi 20 hari daripada saat ini. Semoga kita akan mendapat kerahmatan dan ganjaran sebaik mungkin daripada Allah SWT. Akhir kata sekali lagi saya merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada yang setia penolong kanan pesuruh jaya bomba Osman bin Abdullah, pengarah bahagian pembangunan dan juga warganya yang bertungkus lumus untuk menjayakan penganjuran perhimpunan bulanan kali ini. Saya ucapkan syabas dan tahniah. Sekian wabilahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih atas ucapan yang amat sedar Datuk Seri sebentar tadi. Sedang hadirin yang dihormati sekalian, atur cara majlis kini diteruskan dengan pelancaran Bomba Channel, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia. Untuk makluman hadirin, cadangan penubuhan Bomba Channel merupakan ilham daripada Yang Amat Setia Datuk Seri bagi memastikan jabatan seiring dengan peredaran zaman dalam menyampaikan info-info terkini kepada warga bomba maupun masyarakat. Bermula detik ini, Bomber Channel akan menjadi sebuah platform informasi rasmi jabatan yang akan memuatkan pelbagai segmen seperti wawancara, perkongsian ilmiah, berita semasa, tip keselamatan, hal ehwal kebajikan dan hiburan dari kombo JBPM. Dan bagi memastikan Bomber Channel relevan serta mesra pengguna pada masa kini, ianya boleh diakses melalui web page menggunakan Smart TV, komputer dan juga telefon bimbit yang menggunakan sistem pengendalian Android. Bagi menyempurnakan pelancaran ini, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan yang setia penolong kanan pesuruh jaya bomba Osman bin Abdullah, pengarah bahagian pembangunan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, selaku pengerusi jawatan kuasa Bomba Channel bagi menjemput dan mengiringi yang amat setia, Datuk Seri Muhammad Hamdan bin Haji Wahid, Ketua Pengarah Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia bagi menyempurnakan pelancaran. Dipersilakan. mengucapkan ribuan terima kasih Yang amat setia Datuk Seri serta hadir yang dimuliakan majlis pada pagi ini diteruskan dengan pemakluman pegawai dan kakitangan Ibu Pejabat, Jabatan Pomba dan Penyelamat Malaysia yang baru melapor diri dan bertukar keluar Mendahului pemakluman adalah pegawai baru melaporkan diri yang pertama Puan Zulaika binti Ahmad dari Kementerian Dalam Negeri ke kini bertugas sebagai Ketua Penolong Pengarah Cawangan Teknologi Maklumat JBPM. Dan seterusnya, Encik Muhammad Nizam bin Abdul Malik dari Jabatan Audit Negara dan kini bertugas di Cawangan Teknologi Maklumat JBPM. Seterusnya adalah pemakluman bagi pegawai yang bertukar keluar mendahului senarai adalah Puan Rosliza binti Cik Hasan dari Cawangan Teknologi Maklumat JBPM ke Jabatan Akauntan Negara diikuti dengan Puan Ni Atirah binti Ni Abdullah dari Cawangan Teknologi Maklumat JBPM ke Jabatan Audit Negara. Seterusnya adalah Puan Siti Nurul Zariah binti Muhammad Rawawi dari bahagian pengurusan JBPM ke Kementerian Dalam Negeri. Dan yang terakhir diikuti dengan Pegawai Bomba Zamri bin Rahmat dari bahagian pembangunan JBPM ke JBPM Negeri Perlis sirang hadirin yang dihormati sekalian seterusnya dipaparkan tayangan slide bagi pegawai dan kakitangan yang menyambut ulang tahun kelahiran pada bulan Mac 2021 sama-sama kita saksikan hmm.